berkenaan dengan video resume, dan apa yang beliau cakapkan tadi adalah sangat benar, bahawa resume is another thing, video resume is another. Okay, so dalam sesi kita pada hari ini, saya akan kendalikan dalam bahasa rojak. Is it okay with you guys? Okay tak? Okey. Alright, okay, terima kasih. Siapa tadi? Nur Hidayah ya? Okay, terima kasih. So kita akan rojak. There are some terms that I have to, pronounce it in English. Sebab kadang-kadang bila kita tukar bahasa Melayu dia jadi lain sikit. Alright? Okay, so anyway, sebelum saya teruskan, ini ada beberapa ground rules untuk you guys untuk mengikuti program kita pada hari ini. Okay. Yang pertama, saya minta dengan anda be spotting habis, okay? Sehabis-habis spotting yang boleh. Alright, so which means kalau ada soalan nak tanya dengan saya ke, ada apa-apa macam kemusykilan dan sebagainya, just raise up your hands and then tanya je soalan. So manfaatkan masa ni untuk dapatkan pelbagai informasi yang mungkin anda rasa satu keperluan untuk anda tahu. Alright. Yang kedua adalah sempoi gila tapi kena tepati masa, because we have a few lineups of speakers yang akan bercakap dengan anda pada hari ini, yang akan buat sharing dengan anda pada hari ini, and I'm sure speakers yang akan datang nanti, dia orang ada banyak maklumat yang ingin dikongsikan dengan anda. So sempoi gila tapi tepati masa. Alright. So yang kedua adalah excited setiap masa. Okay, excited setiap masa ni tak maksud anda nak kena melompat ke sana sini. Alright, be excited being yourself, as orang kata macam adakan sifat ingin tahu kepada maklumat-maklumat yang akan disampaikan oleh speaker-speaker pada hari ini. Alright, dan yang penting sekali on lah kamera tu, hadoi lah. Alright, so for you guys yang ada kamera, please okay, on your camera supaya kita dapat tengok, kita dapat berinteraksi, dan I know that I'm talking to a person. Alright, I know that I'm talking to a person which yang mana dapat melihat anda dekat di skrin saya adalah satu perkara yang saya sangat-sangat orang kata suka, kerana saya tahu saya sedang berkomunikasi dengan anda. Okay, so please minta tolong onkan kamera anda supaya saya tahu dan nampak anda yang berada dekat sini. Sebab pertamanya saya selalu tour orang kata pusing universiti di Malaysia untuk share pelbagai ilmu, pelbagai information, and then if let's say you are the one yang ada pada hari ini yang pernah mengikuti kursus bersama dengan saya, yes, please make yourself appear hari ini. Saya pun nak tengok juga pelajar-pelajar saya yang lepas. Alright. Okay, dan seterusnya adalah apa yang penting, kerjasama. Okay, peminat Wonderpads memang akan tahu tagline ni. Alright. So apa yang penting, kerjasama, maksudnya berikan kerjasama yang sepenuhnya kepada orang kata yang menjadikan kursus ini satu realiti pada hari ini. Okay, terutama sekali kepada Kementerian Sumber Manusia, UiTM khususnya. Alright. Perkesu dan juga Penjana. Ya, berikan kerjasama yang sepenuhnya kepada mereka, kerana mereka ni dah menjadikan kursus ni adalah satu realiti. Okay, yang seterusnya adalah jadi sekreatif ataupun kreatif dan semaksimal yang mungkin. Okay, be kreatif, fikirkan secara kreatif, sebab apa yang anda akan lalui pada hari ini memerlukan satu kreativiti yang lebih lagi daripada biasa-biasa punya kreativiti. Right? So, yang seterusnya, enjoy. Yang penting, enjoy dan enjoy. Enjoy saja sesi pada hari ini, sebab sesi kita sebenarnya tak lama. Okay. 1 hour and 45 minutes is not long. Okay. So, masa sangat mencemburui kita. So, I will share banyak-banyak information pada you guys supaya you guys boleh dapatkan something. Okay, boleh dapat something dan boleh belajar sesuatu pada hari ini
untuk menjadi calon yang dicari oleh majikan yang berada di luar sana. Baik. Kalau anda dah bersedia, kita mulakan. Alright. So, let's see. This is 60 years ago. Okay, kalau macam kita tengok dekat car assembly line kan, pada zaman-zaman dulu 60 years ago, boleh dikatakan ada guna robot tak? Tak ada. All are handmade. Okay, all are handmade. Semua dibuat oleh manusia. Okay, dan kita boleh tengok kalau dekat kilang pada masa ni, okay, kalau dekat kilang pada masa ni, manusia lebih banyak lebih ramai daripada kereta. Okay, mungkin satu kereta tu ada 10 individuals, 10 orang pekerja yang attain untuk tugas-tugas untuk memasang kereta dan sebagainya. Tapi nowadays nak nampak seorang manusia dalam kilang tu pun susah sebab all are being automated. Okay, menggunakan AI, menggunakan mesin. Okay, so semua sudah diganti oleh robot. Dan jangkaan pada pemain teknologi dunia macam contohnya Elon Musk dan ramai lagi, ramai lagi yang orang kata person ataupun mereka individu-individu yang melibatkan diri dalam teknologi yang berkata bahawa in another 5 years there will be a lot more jawatan-jawatan vacancy yang akan diisi oleh bukan manusia tapi akan diisi oleh robot-robot. Okay, robot-robot. So pada orang yang macam saya yang selaku penggiat untuk membantu ramai pencari kerja di luar sana, ini adalah perkara yang sangat bagus. Okay, tapi juga perkara yang sangat merisaukan. Sebab apa? Sebab kita dapat tahu bahawa bila sesetengah perkara dah diganti oleh robot, maka akan ada berlakunya kekurangan vacancy dalam industri tertentu. Okey, dan sekarang ni kalau kita tengok dah banyak dah orang kata dengan apa yang berlaku dekat negara kita sekarang ni, kita sekarang ni sedang berperang dengan COVID-19. Okey, dan kita juga dapat tahu bahawa sekarang ni anggaran dah mencecah 1 juta lebih mereka yang diberhentikan kerja dan tak ada kerja. Okay, so ia adalah satu keadaan yang sangat merisaukan, dan we have to do something. Okay, we have to do something. Alright, we have to do something dan kita nak kena pertingkatkan mutu, kualiti dan juga pelbagai cara untuk membolehkan majikan untuk melihat anda. So that's why video resume dia menjadi salah satu daripada topik yang anda akan ikut bersama saya pada hari ini. Supaya kenapa? Supaya anda tahu video resume is one of the way that you can make yourself visible to the employer. Okay, to the employer. Supaya employer nampak kelebihan diri anda dan sebagainya. Baik, yang seterusnya, kalau tengok gambar ni. Siapa tahu gambar ni dekat mana? Cetaka. Airport. Airport. Yes. Okay, to be specific, KLIA 2. Okay, KLIA 2. Alright. So, kalau dulu you punya luggage, semua ni di-check in oleh petugas-petugas di kaunter, betul tak? Okay, so kepada mereka yang sekarang ni kalau macam mungkin not now lah kan. Not now kalau you pergi ke airport sekarang ni, most of the days kosong, tak ada orang. Right? Most of the days kosong, tak ada orang. Mungkin tahun lepas contohnya, kalau you pergi, okay, you tengok keadaan di airport tu, staff-staff yang bertugas sangat sedikit. Kenapa? Sebab semua kerja tu telah diganti oleh teknologi. Okey, semua kerja telah diganti oleh teknologi, yang mana bila diganti oleh teknologi, you do it on your own self. Pada mulanya kalau kita tengok the check-in counter, there is one machine untuk check-in counter, right? You pergi, you type the booking number and everything, and then akan keluar you punya boarding pass. Alright? So masa tu kita dah rasa macam wah, so dah tak ada lah counter untuk kita print boarding pass. And then what happened next? Counter untuk check-in bag kita, luggage kita pun dah tak ada dah. Okay, dah tak ada dah diganti oleh sistem komputer dan sebagainya. Alright, which is you tak boleh nak tolerate lagi lah dengan machine.
So if let's say lah, kalau macam contoh you bawa luggage yang berlebihan, okay, katakanlah lebih 2 kilo. Okay, katakanlah dia punya limit adalah 20 kilo tapi you bawa 22 kilo you punya luggage. So automatically sistem tu akan reject. Okay, kalau orang yang jaga kaunter, by dia punya orang kata sifat peri kemanusiaan dia masih lagi pramugari yang mereka yang bertugas kat sana, staff yang bertugas masih lagi boleh diskaun lah, tak apalah, lebih 2 kilo je contohnya. Alright, tapi sekarang tak ada, robot kata 20 kilo and it's gonna be 20 kilo. Kalau lebih, you punya bag ni tak akan masuk dalam pesawat tu. Alright, so this is what happening around the world. And then bukan setakat daripada sudut pekerjaan, daripada sudut industri sahaja yang berubah, tapi kalau kita tengok daripada sudut mohon kerja. Okey, mohon kerja. Dahulunya kalau you tengok tak dia punya format resume yang dulu-dulu. Okey, format resume yang dulu-dulu kalau you pernah tengok kan. Even now pun kalau I pergi ke tour around the university seluruh Malaysia, masih lagi nampak format resume, CV dan sebagainya masih lagi berada dalam format yang old school punya. Mungkin yang bapa kita guna dulu kan, ayah kita guna dulu ke. So it's very old school. Sekarang ni kalau tengok daripada segi format, the appearance of the resume, CV is different. Okay, dah berbeza kalau dibandingkan dengan zaman dahulu. Alright, dah sangat-sangat berbeza. Is have colours, dia ada dah ada orang kata warna-warna, okay. Dan daripada segi the appearance tu lebih meyakinkan, lebih interesting, lebih menarik bila kita tengok, bila kita baca dari resume dan sebagainya. Alright, and then sekarang is the new age. Okay, is the new age. Walaupun Malaysia orang kata baru nak mengenali daripada segi video resume dan sebagainya, tapi for most company-company yang memang orang kata company antarabangsa yang based di Malaysia, memang mereka dah menggunakan video resume ni sebagai salah satu daripada cara untuk mereka kenal anda dengan lebih rapat. Okay, so now it's about making yourself visible. Okay, making yourself visible, dan sekarang ni salah satu daripada cara ni adalah video resume dan juga e-portfolio. Alright, e-portfolio, saya tak tahu sama ada anda pernah mengikuti kursus video resume dan juga e-portfolio dikendalikan oleh universiti ataupun tidak. Tapi mostly daripada Career Expert sendiri, kami dah 2 tahun menjalankan kursus video resume dan juga e-portfolio. Kerana ni adalah cara yang terbaru. Tuan-tuan dan puan, ni adalah cara yang terbaru bagaimana nak membuatkan diri anda appear kepada employer. Okey, kepada majikan yang sedang mencari. Majikan di luar sana memang mereka sedang mencari anda sebenarnya, tapi mereka tak jumpa. Okey, mereka tak jumpa. Menggunakan resume dengan cara yang lama, okey, tak ada masalah. Alright, masih lagi banyak syarikat masih lagi prefer the written resume. Tapi kita jangan lupa, ada juga syarikat yang prefer video resume dan juga e-portfolio dan sebagainya. Alright, so yes, teknologi, lifestyle, jobs are evolving dan akan terus evolve daripada semasa ke semasa. Alright, akan terus evolve daripada semasa ke semasa. So the question is, what are we going to do about it? Okay, what are we going to do about it? Teknologi dah evolve, adakah kita masih lagi nak kekal dengan cara resume yang lama ataupun kita nak hijrah kepada cara yang baru? Okay, hijrah dengan cara yang baru tak bermaksud you tinggal terus yang cara resume yang sebelum ni yang you buat. Okay, it's just to add value of yourself untuk membuatkan diri anda ni visible kepada pihak majikan yang berada di luar sana. Right? So, okay, so we should evolve too. Okay, kita nak kena evolve juga dan kita nak kena upgrades juga. Okay, kita tak boleh nak biarkan orang kata
teknologi ni melampaui kita dan kita tak berbuat apa-apa mengenainya. Okay? And the study shows that sekarang ni just because of disebabkan oleh pandemic COVID, alright, dia dah orang kata push the teknologi itu lebih awal. Alright, kalau dulu contohnya kita buat training yang macam ni, betul tak? So kalau kita buat training yang macam ni, of course definitely I will see you face to face secara live. Alright, face to face secara live dalam satu dewan yang besar, alright. Kita akan jumpa secara live. Tapi what happen now adalah kita tak sangka pun pada tahun ni kita akan buat kursus yang macam ni. Alright, maksudnya virtual macam ni. So teknologi, because of the pandemic, dia dah push teknologi itu untuk menjadi lebih cepat. Okay, lebih cepat. Dan kita kalau dulu Zoom, kalau kita pakai Skype dulu just occasionally, tak selalu. Sekarang ni boleh dikatakan every day. Kalau macam contoh saya lah, every day you akan deal with technology, you akan deal dengan Zoom, dengan macam-macam lagi. Okay, macam-macam lagi teknologi komunikasi yang menggunakan alam maya. Alright? So, the next question is, how? Macam mana guys? Macam mana kita nak evolve? Okay, macam mana kita nak evolve? So before we talk about evolution, kita nak evolve, kita nak upgrade diri dia, alright? So diri kita. So kita at least nak kena tahu dulu a few things, okay? A few things yang menjadi orang kata keutamaan ataupun kepentingan untuk kita keep in mind supaya apa yang kita buat dia akan memberikan impact yang positif kepada diri kita. Okay, so yang pertama adalah who are the employers looking for? So we have to ask this question, guys. Alright, bila kita buat resume ke, video resume ke, we have to ask this question to ourselves. Siapa sebenarnya yang majikan sedang cari? Okay, siapa yang majikan sedang cari? And then you guys sebagai job seeker, sebagai graduates, you have to be the person that the employers are looking for. Nak kena jadi individu yang majikan sedang cari. Okay? Mesti. Kalau you jadi just a normal graduates, you keluar nanti, you have orang kata package yang biasa-biasa saja. Okay, package means that you punya skills yang biasa-biasa je, you punya technical skills pun sikit je, experience pun lebih kurang je. So you tak akan dapat that orang kata visibility daripada majikan yang berada di luar sana yang sedang mencari. Dan the second things yang you kena be aware of adalah what are the characteristic of a candidate? Okay, candidate, calon yang macam mana sebenarnya yang mereka cari? Okay, yang majikan cari. Ini adalah dua soalan penting yang anda nak ingat apabila anda nak buat video resume ataupun nak buat resume ke, nak buat CV ke, whatsoever. Alright, this is the two things that you have to remember. Okay, you have to keep in mind siapa yang majikan sedang cari dan apakah karakteristik of a candidate. Okay, we go that further sekejap lagi. Alright, so bila kita cakap tentang who, siapa yang majikan cari, okay, siapa yang majikan cari, it is actually referring kepada you punya brand. Okay, you punya personal brand. Okay, secara ringkasnya, secara mudahnya nak faham tentang brand ni adalah bila ada sesuatu ataupun ada sesuatu task ke dan sebagainya, siapa akan cari anda? Contoh, okay, contohnya you is very good dalam handling events, okay, handling event. So bila contohnya kalau ada mesyuarat di universiti dan sebagainya, mencari calon event coordinator, okay, event coordinator. So walaupun you are not in the meeting, tapi mereka yang pernah tengok you buat kerja, yang tahu you punya kepakaran, we eventually akan raise up your name, akan kemukakan nama anda. Okay, contohnya Husna. Husna is very good with handling the events.
So, secara tak langsungnya, kawan-kawan Husna bila sebut events, dia akan nampak Husna. Okay, when you say computer graphic design, akan nampak Syafiq. When you say pelajar yang bagus dalam contohnya biomedical, dan dia akan nampak Fauzi contohnya. Alright, so that is brand. Okay, that is brand. What you are known for. Okay, what you are known for. Right, next is what. Okay, what are they looking for? Okay, this is refers to your punya skills dan juga expertise. Alright, apa yang majikan cari adalah apa yang ada dalam diri anda. Okay, apa yang ada dalam diri anda. Yang ni bermaksud you punya skills dan you punya expertise. Okay, you punya skills dan juga expertise. Apakah skill anda? Most of the students, most of the graduates, they fail to know untuk mengenal pasti mereka punya skills dan juga expertise. Okay, bila saya buat random graduates, bila saya tanya, what are you good at? Tak pastilah, sir. Okay, those are the answer yang saya dapat. Lagi bila saya tanya, apa you punya kepakaran? You bagus dalam buat apa? Macam-macam. Okay, so itu adalah perkataan-perkataan yang biasa ataupun jawapan-jawapan yang biasa saya dapat bila saya tanya dengan graduates. So you have to be more specific of you punya skills. Okay, you kena kenal diri you. Alright. Kalau live, secara live, kursus yang saya kendalikan, I will eventually akan pick a few students, saya akan bawa ke depan dan saya akan korek dia punya skills dan juga expertise on the spot. So student bila dia dah korek dia punya skills dan expertise, secara tak langsungnya dia akan sedar, wah, saya tak tahu pun coach sebenarnya saya ada skills, expertise ni. Alright. Dia akan rasa sedar. Alright. Dia akan sedar bahawa, wah, rupanya dia ada value, rupanya dia ada skills, rupanya dia ada expertise. Okay. They just need help. Okay, they just need help. That's why salah satu daripada usaha yang dibuat oleh Perkeso sekarang ni, ITM, the Kementerian Sumber Manusia sekarang ni adalah untuk help you guys. Okay, help you guys dengan menjemput saya jadi sebahagian daripada speaker untuk help you guys untuk orang kata improve you punya self visibility to the employer. Alright. And the next most important question is that how are you going to make yourself visible to an employers? Banyak kali saya sebut tadi visible. Make yourself visible to the employer. Okay, make yourself visible to the employer. So, pada pandangan you guys, apakah cara-caranya yang mungkin yang anda buat sekarang ni untuk membuatkan diri anda visible? Maksudnya, employer tu boleh nampak diri you. Apa yang you guys buat? Can you share with me? Boleh tak share dengan saya? And to those yang baru join kita, okay, yang baru join sesi kita pada hari ini, so make yourself available dengan turn on your camera supaya saya pun boleh melihat sama siapakah yang bersama dengan saya pada hari ini. Okay, I can see a few. Kalau I boleh namakan dekat sini, I nampak siapa? I nampak Nur Hidayah, okay, I nampak Nur Ashikin, okay, Suhaibah, I nampak. Alright, okay, thank you to you guys yang onkan kamera. I rasa I sedang bercakap dengan seseorang pada hari ini. Okay, thank you. Okay, to those yang baru join, yes, please turn on your camera because in the end of the session today, kita akan buat group foto. Okay, kita akan buat group foto untuk orang kata sebagai kenangan. Bahawa in the year of 2020, the things yang kita capai, diri sendiri capai adalah joining a virtual career attack yang dikendalikan oleh UiTM dengan kerjasama Kementerian Sumber Manusia, Perkeso dan juga Penjana. Alright. So, bila dah ada gambar nanti guys, alright, bila dah ada gambar nanti, you boleh gunakan gambar group foto nanti sebagai bukti bahawa you are doing yourself a favor dengan
upgradekan ilmu-ilmu information yang baru melalui kursus-kursus yang telah dikendalikan. Alright, so on your camera, then we'll see siapa yang bersama dengan kita pada hari ini. Okay, sekarang ni saya dah boleh tengok ramai yang telah on kamera. Okay, terima kasih kepada Nakiuddin. Okay, Abu Samah. Alright, terima kasih kerana onkan kamera anda. Izati, thank you Wan. Alright, so kita boleh perhatikan dah ramai yang onkan kamera masing-masing. Ihsan, Liana, thank you very much. Okay, thank you very much. Muazzam Syafiq. Satu lagi tak nampak nama, MU 090321. Okay, so itu adalah code name dia. Alright, code name dia. Alright, so thank you very much guys untuk onkan kamera you guys. Alright, so now we continue. How are you going to make yourself visible to employers? Okay, macam mana sebenarnya kita nak buat bagi majikan ni sebenarnya nampak kita? They are looking. Majikan sedang cari. Tapi kenapa mereka tak nampak anda? Okay, kenapa mereka tak nampak anda? Because every year we have around 300,000 of graduates around Malaysia yang keluar universiti. Okay, 300,000 yang keluar universiti, and this year akan keluar lagi 300,000. Okay, graduan universiti. Tak kira daripada diploma ke, daripada ijazah ke, daripada masters ke, okay, dia akan keluar daripada universiti. Dia akan bergraduat tak lama lagi. Alright? So, bagaimana kita nak jadikan diri kita ni visible? Majikan boleh nampak kita di kalangan 300,000 graduates yang keluar tu. Okay? So, macam mana kita nak buat? Okay? Sebab sekarang ni, kalau kita tengok sekarang ni, kalau anda yang sedang bercuti ataupun sedang rumah, kalau ada yang sedang mulakan perniagaan secara online dan sebagainya, alright, perniagaan secara online dan sebagainya, dan kalau tengok yang suka tengok YouTube dan sebagainya, so those are the ways. Itu adalah cara-cara bagaimana nak menjadikan diri kita visible kepada luar. Alright, itu adalah cara-cara untuk memberitahu kepada dunia luar bahawa kita exist. We have the skills that you want. Alright, so bila kita baca job vacancy, kadang-kadang bila kita baca job vacancy, bila kita baca line by line, it shows that kita rasa macam, ni aku ni. This is me. Apa yang mereka perlukan, apa yang mereka cari ada dalam diri aku. So how can we make ourselves visible supaya dia orang nampak, alright? Supaya dia orang nampak bahawa kita ni wujud. Okay? One of the way adalah untuk make yourself visible in the digital world. Okay? Make yourself visible in the digital world. Kalau kita bercakap tentang dunia digital sekarang ni, almost every day kita berada dalam dunia digital, betul tak? Alright? Zaman sekarang orang dah kurang tengok TV, orang lebih banyak tengok YouTube, orang lebih banyak tengok video, betul tak? Alright? And then even kalau macam you dekat satu aplikasi TikTok contohnya kan, dibuat khas untuk video. It shows that orang dalam dunia ni lebih gemar, lebih berminat untuk tengok video. Okay, berbanding dengan membaca. Kalau orang yang old school macam saya ni kan, nak kata sangat taklah. Alright. Okay, tapi orang yang macam saya, I still prefer orang kata baca buku. Okay, baca buku, physical book. Physical book, walaupun mungkin dah ada buku yang dalam iPad dan sebagainya, okay, digital book, okay, e-book dan sebagainya, tapi I still prefer the physical book. Sebab saya akan rasa saya membaca buku. Okay, itu saya lah. Alright, tapi orang lain, the preference mereka adalah berlainan. Let me ask you a question guys. Okay, kalaulah, alright, diberi pilihan antara baca buku Harry Potter dengan tengok movie Harry Potter, which one you akan choose? Baca buku Harry Potter ke ataupun tengok movie?
Movie. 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 Movie, betul tak? Alright, most of you akan pilih movie. Alright. Sebab kenapa? Sebab movie within 2 to 3 hours dah habis. Kalau buku rasa-rasanya berapa lama nak habis? Depends Okey, kepada mungkin 2 kajian hingga kan. 3 bulan. Alright, mungkin 2 hingga 3 bulan baru habis. Okey. Dalam Harry Potter kita dah gelak-gelak dah, orang kata. Alright, tapi mereka yang baca buku seminggu kemudian baru dia gelak. Alright, the information, the lawak apa semua tu baru sampai kepada dia. Betul tak? Alright, so dengan jawapan you guys, love to see the movie. So it shows that orang sekarang ni memang suka untuk melihat video. Alright, so that's why the video resume ni came about. Okay, kalau dekat overseas, dekat negara luar, video resume dah jadi macam they already started this video resume 5 years ago. 5 tahun lepas dia orang dah mula dah. Alright. Di Malaysia, there are a few organisations, there are a few companies yang prefer video resume tapi tak banyak. Okay, tak banyak. Right? Sebab kita masih lagi prefer kepada yang physical resume yang boleh baca ataupun yang soft copy punya resume yang boleh flip through the orang kata phone masa dalam kereta dan sebagainya, right? Okay. And sejauh manakah pentingnya untuk ada radio resume ni? Okay, tuan-tuan dan puan, kita tengok daripada kita kenal sedikit sebanyak daripada segi orang kata keperluan kenapa nak kena ada video resume ni. First, kita nak kena tahu bahawa most bosses are very busy. Most bosses are very busy. Contohnya macam saya, super busy. Super busy. Boleh dikatakan almost setiap hari jadual saya penuh. Okay, almost setiap hari jadual saya penuh. Dan Alhamdulillah saya dapat masa untuk meluangkan, untuk share dengan anda pada hari ini. Alright, so it's a good thing that I can see you. Okay, nak pula you bagi kerjasama dengan on video and everything. So I feel like, you know, welcoming me to share a few inputs berkenaan dengan pasaran kerja, berkenaan resume dan sebagainya. Okay, save much time as possible. Bila you tengok video, okay, the video resume, it takes about less than 3 minutes. Okay, 3 minit, tak lebih daripada 3 minit. Okay, sebab nama dia video resume. Kalau movie tak apa, 2 jam. Okay, because it's nama dia video resume, so you kena pastikan video resume you adalah 3 minutes or less. Right, 3 minutes or less. Lepas ni saya akan tunjukkan antara video-video yang dihasilkan oleh pelajar-pelajar saya selama kami berkursus 2 hari untuk menghasilkan video resume, and you see the result, dia punya orang kata pencapaian mereka untuk menghasilkan video resume. Right? Dan everybody loves video and movies. Semua orang suka tengok video, semua orang suka tengok movie dan sebagainya. Alright, so if let's say lah, kalau macam contoh you ada satu video resume about yourself, okay, and then you bagi dekat kawan-kawan you, you share je kat siapa-siapa yang you nak share. So bila kawan-kawan you start viral you punya video resume, and then those video resume dia akan sampai kepada majikan-majikan. Okay, majikan-majikan. So majikan bila dia tengok banyaknya view ni, 200, 300 ataupun 1000 views. Okay, 1000 views tentang video ni. What is this video is all about? So majikan akan tengok. Bila dia tengok, most probably mereka akan terpikat. Okay, because of you punya content of the video. Right? And yang seterusnya, get to know the real you before they actually meeting you. Alright? Mereka boleh kenal anda secara peribadi terlebih dahulu sebelum mereka nak panggil anda untuk interview. Alright, sebab panggil untuk interview is dia satu proses yang sangat, orang kata kalau seingat saya yang saya kendalikan interview, ada satu proses yang perlu dilakukan dengan teliti sebelum kita panggil seseorang kandidat untuk interview. Alright, kalau salah panggil interview, salah kandidat yang kita panggil interview, dia akan merugikan masa kita. Okey, dia akan merugikan masa kita, masa majikan tu sendiri. So most probably
memang majikan akan tengok dulu video and then majikan contohnya big boss. Kan, big boss yang tengok video ni, dia pun share kepada HR. Okay, HR, try to find out who is this person. Maybe he is suitable for this position that we have in our company right now. Contohnya. Okay, so share kepada HR, HR tengok, find some details. Alright, mungkin after that, HR akan, bila HR tengok you punya video, and then HR akan personally email you untuk request the resume. Okay, only then baru you bagi you punya resume yang physical, yang you buat soft copy dan sebagainya tu. Alright. So, yeah, they will get to know the real you before the actual meeting you. Alright. Alright. Dan seterusnya, body language cannot lie. Tuan-tuan dan puan-puan, bahasa badan kita tak menipu. Alright, bahasa badan kita tak boleh nak menipu. Dan orang kata even kita punya posture, kedudukan kita dan sebagainya, dia akan convey a certain message kepada mereka yang memang arif dengan bahasa-bahasa badan. Alright, bahasa-bahasa badan. They will know that whether you ni betul-betul ikhlas nak kerja ke ataupun just suka-suka santai cari kerja. Ataupun memang you betul-betul nak kerja. Alright, so bahasa badan tak boleh nak menipu ya guys. Alright, dan seterusnya, use with the AI system for filtering. Sebab kalau kita tengok negara yang berada di overseas country, okay, overseas country, sebab mereka ni dah a few years dah buat video resume as a part of a hiring process, okay. So sekarang ni mereka dah bina satu aplikasi, satu sistem AI yang mana video anda akan diakses oleh AI itu sendiri. Bukan manusia yang tengok video you, tapi AI yang tengok video you. Is a machine, is a learning machine system yang akan nilaikan, yang akan filter you. And I have dozens of students saya yang memang mereka mendapat tawaran kerja di luar negara, tapi bila mereka menceritakan pengalaman interview tu, membuatkan saya rasa, wow, this is the technology that I'm using right now. Okay, bukan difilter oleh manusia dah, tapi difilter oleh mesin. Dia tengok macam-macam, alright. Dia orang mesin tu akan analisis daripada you punya air muka, alright. So it's very very interesting. Dan yalah, kalau macam contoh kita sebagai graduates, alright, we can see ourselves yang kita ni memang ikhlas nak bekerja, betul tak? Okay, kita ni ikhlas nak bekerja. So I see there is no problem with that. Walaupun digunakan sistem AI untuk filter, and then student-student saya pun dah ramai yang lepas dengan filter tu. Alright, because sebab kita ikhlas nak bekerja, alright, untuk mencari hidup dan sebagainya. Okay, dan help you expose a lot of unspoken skills. Okay, a lot of unspoken skills. Mungkin anda lupa nak tulis dalam resume, yang physical resume anda tu, anda very good with, excellent with communication skills. Okay, tapi from the video itself, it shows that you memang excellent, you are very good with the communication skills. Okay, walaupun dekat belakang, di belakang tabir, you dah buat macam a lot of preparation, you dah buat macam banyak persediaan tertentu, betul tak? Alright, so yeah, apa yang mereka lihat adalah daripada segi dia punya actual result daripada yang you dah practice dan sebagainya. Okay, so it helps you expose a lot of unspoken skill yang mungkin lupa nak ditulis, lupa nak dicakap, tapi melalui video kita tahu seseorang tu punya personality macam mana, the quality macam mana, so they will know. Alright, they will know. So, macam mana? We talk a lot about video resume. Okay, kita dah tahu kepentingan video resume, that we know that the technology is evolving dan kita juga nak kena evolve sama. Alright, so macam mana sebenarnya nak buat video resume? Okay, anda nak tahu tak macam mana nak buat video resume ni? Nak. Alright. Within this 1 hour and 45 minutes, I will try my best to share with you guys macam mana nak buat video resume dengan cara yang terbaik. Okay, dengan cara yang terbaik. Kalau the real kursus face to face, I will conduct this kursus selama 2 hari.
Okay, selama 2 hari saya akan conduct the video resume. 1 hari untuk anda create the content and then 1 hari untuk anda shoot the video. Okay, 1 hari untuk anda shoot the video and then create the content. Kalau face to face punya program, saya akan ajar anda bukan saja untuk fikirkan konten, tapi macam mana nak buat skrip dia juga. Saya akan guide sampai macam tu sekali. Okay, tapi within this hour, okay, memang masa sangat mencemburui kita, I will share as much information as possible so that afterwards you guys can go out there and then produce your own video resume. Okay, so jom kita tengok perkara yang pertama. Perkara yang pertama yang mesti nak kena ada before you start your own punya video resume process adalah the storyboard. Okay, the video resume content. Ini adalah perkara yang sangat penting, guys. Okay, ini adalah perkara yang sangat penting. Alright. Dan yang paling bestnya untuk pelajar-pelajar graduates, okay, untuk graduates, ya contohnya you guys kan berada dalam UiTM, you boleh gunakan as much resources as possible. Itu yang bestnya jadi seorang pelajar ni. Alright. Anda boleh gunakan resources as much as possible. Maksud resources ni macam mana? Contohnya you nak cari orang yang videographer, okay, photographer ke, nak cari yang you know, the person yang can hold the script while you read the script ke, alright. So you have dozens of resources. You boleh gunakan, you boleh minta tolong kawan-kawan, ramai kawan-kawan. Alright, ramai kawan-kawan you boleh minta tolong untuk buat the video resume ni. Alright, untuk follow through with the process. Okay. So, the storyboard adalah apa yang you nak sajikan kepada viewers. What is actually that you want to convey to the viewers? You nak sampaikan apa kepada viewers? You nak sampaikan viewers dekat sini adalah you punya potential employers. Okay? Viewers di sini adalah you punya potential employers. So, apakah konten-konten yang you nak sajikan kepada employers? Okay? Kepada employers. Alright? Ini adalah poin yang sangat penting. First step, before you start looking for kata devices, nak cari kamera ke, nak cari mic ke dan sebagainya, this is the first process that you have to go through adalah untuk brainstorm on the storyboard. Okay, brainstorm on the storyboard, konten apa yang you nak masukkan. Dalam masa 3 minit, okay, video resume guys, tak boleh lebih daripada 3 minit ataupun kurang. Sebab kalau lebih daripada tu, kalau lebih sikit-sikit 3 minit 25 saat still okay lah. Kalau sampai ke 4 minit 5 minit, then you punya video tu dia akan jadi lebih lengthy, akan menjadi panjang sikit. Alright, so bila panjang sikit dia akan membuatkan mungkin viewers akan rasa macam terlalu lama untuk tunggu you punya video. Okay, terlalu lama untuk tunggu you punya video. Alright, so storyboard. Macam mana nak create storyboard? Adalah pertamanya you kena tengok kepada rationality antara apa yang you ada dengan apa yang company perlukan. Alright, rationalize yourself. Okay, rationalize yourself ni maksudnya skill yang ada pada diri you, okay, dengan apakah skill yang company perlukan. Alright, skill yang company perlukan. So, which brought us to the point yang pertama adalah first dalam video, dalam storyboard you have to have a one segment ataupun one frame untuk perkenalkan diri you. Okay, introduction about yourself. So the first one will be introduction about yourself. Introduce yourself. Alright, introduce yourself. Dia ada teknik dia ada cara dia ada skrip dia yang tertentu untuk membuatkan orang tertarik dengan diri anda. Okay, untuk membuatkan orang tertarik dengan diri anda. Okay, dan saya selalu pesan kepada student saya, ingatkan kepada student saya bahawa the first part introduction about yourself adalah is where the first pitching point berlaku. Okay, the first pitching point akan berlaku dekat pada saat permulaan you punya video. Alright, which is introduction about yourself.
So dalam you punya introduction about yourself, mesti nak kena contain information about yourself dan juga apakah you punya value yang ada dalam diri you. Okay, value yang ada diri you ni boleh jadi skills yang memang you sangat pakar dalam perkara tu. Okay, contohnya videografi, you sangat pakar dalam videografi and then you have to highlight that point pada permulaan video. Okay, permulaan video. Kenapa saya kata nak kena highlightkan pada permulaan video? Right, because the first few second adalah satu masa yang sangat kritikal untuk memegang viewers, untuk teruskan mereka menonton video anda. So kalau macam the way you are sharing about yourself tu adalah macam kan menurun kan, tak berapa menarik bila orang dengar, bila orang tengok dan sebagainya. So mereka takkan continue untuk habiskan video you selama 3 minit tersebut. So that's why the first introduction about yourself ni mesti nak kena menarik gila. Okay, mesti nak kena menarik gila orang kata. Alright. Do whatever it takes. Buatlah sekreatif macam mana sekalipun supaya bila orang tengok video you, the first few seconds, dia orang rasa macam menarik lah. Okay, menarik lah. So dia orang akan continue untuk tengok video you. Alright. So the first thing yang nak kena ada adalah self-introduction about yourself. Right. So bila you dah introduce about yourself, you juga nak kena ada, bila orang dah tahu dah, contohnya orang dah tahu dah, okay, you are good with the excellent with the the value, the skills that you have. Okay, what are the other skills that you have? Orang nak tahu lagi, apa lagi? Takkan videographer je kot yang you pandai, contohnya lah. Okay, kalau you adalah seorang videographer, takkan you videographer je kot. So the second thing adalah untuk highlightkan apakah skill set yang ada pada diri you. Skill set yang lain. Dalam self introduction, you kena faham skills yang you highlightkan adalah skills yang paling best, yang you memang top punya skills. Alright. Yang mana dalam the second point, second segment adalah untuk you highlightkan the other skills. Skill-skill yang lain yang ada pada diri you. Okay, skill-skill yang lain yang ada pada diri you. Contohnya excellent atau good communication skills, good with leadership skills, apa lagi skills-skills yang ada, yang personal skills punya. Apa lagi? Writing skills, mungkin directing skills, walaupun you pandai buat videografi, tapi you juga good with writing skill, boleh menulis skrip, you juga boleh pandai untuk direct filem, untuk jadi pengarah filem dan sebagainya. So the second part dia akan tunjukkan the whole skills that you have. Okay, the whole skills that you have. Tapi harus ingat bahawa bila you nyatakan skills you, nyatakan skills yang rational dengan the company needs. That's why it's very important untuk you buat research about the company. Okay, you buat research tentang the vacancy. Okay, the vacancy, you buka a few pages of vacancy berkenaan dengan specific position yang you minat, and then you buat research about it. Apakah skill-skill yang diperlukan? Okay, bila you dah buat research, you take, ambil lah dalam lebih kurang 20 company, 20 company, alright, you analisa dia punya keperluan dia, apakah skill-skill yang mereka perlukan daripada seorang kandidat, you masukkan, you listkan. Okay, you listkan and then you tengok dalam banyak-banyak company yang you dah analyse, 20 company yang you analyse, apakah persamaan skill yang mereka cari. So katakanlah daripada 20, you dapat identify 6 skill contohnya yang mereka memang selalu sebut-sebut dalam setiap vacancy itu, maka you buatlah, you analyse yourself, adakah you ada all those 6 skills ataupun ada berapa. Okay, let's say daripada 6 skills, anda hanya ada 5. Okay, which is good enough, right? Which is good enough. So, highlights on the skills ya, yang you ada. Dengan cara tu, you akan dapat rationalkan you punya skills dengan apa yang company perlukan. Okay, that is the way. Okay, that is the way. So, the second thing tadi, ingat untuk emphasize on you punya other skills. Okay, other skills. Right? Yang ketiga, poin yang ketiga adalah achievements.
Okay, achievements, achievement and awards, achievement and awards. Majikan suka tahu kalau macam contohnya dengan skill yang kita ada, okay, dengan skill yang kita ada, kita mampu untuk capai sesuatu dalam hidup kita, dalam career kita. Okay, contohnya anda good with videography, okay, good with videography, and then anda dapat anugerah videographer ke, ataupun video anda dicalonkan dalam anugerah video pendek ke, contohnya sebagainya. Alright, so highlights that achievement. Okay, so if let's say you adalah daripada jurusan apa, engineering. Okay, daripada jurusan engineering, so highlights what are the achievement yang you dapat sepanjang engineering punya courses. Okay, sepanjang engineering punya courses yang you ikut dekat universiti, dan apakah antara achievement yang you rasa sangat membanggakan diri you. Okay, sangat membanggakan diri you. So, yang ketiga, kena ingat highlights on you punya achievement, because orang suka achievements. Okay, orang suka achievements. Sebab bila you highlights on achievement, salah satu perkara lain yang akan portray about yourself is that you are really using, you betul-betul gunakan, orang kata daripada segi skills yang you ada, expertise yang you ada, you betul-betul gunakan sehingga you dapat a few achievement tersendiri. Alright, so make sure guys, untuk highlightkan you punya achievement. Achievement doesn't mean achievement tu mesti nak grand-grand, yang besar-besar, yang terima anugerah dekat hotel ke, dekat apa-apa sekalipun. Achievement can be as sekecil apa, contohnya kalau you dalam bidang culinary. Alright, sekecil achievement you, mungkin you bake a few cakes. Okay, you buat beberapa biji kek, and then you sedekahkan dekat Tafiz, and then you dapat feedback daripada budak-budak Tafiz yang bahawa mereka ni suka dengan kek yang you buat. Alright, so it's an achievement, walaupun nampak macam kecil, tapi it's an achievement. Okay, it's an achievement, and then it shows that you are very good, you are very talented with the cake baking skills. Alright, so tak kisah guys, tak kisah walaupun achievement tu mungkin nampak kecil pada mata orang, tapi dia harus nampak besar pada diri you. Okay, so bila you nampak besar achievement tu, orang lain pun akan turut nampak besar, dan orang lain pun akan turut menghargai achievement yang ada pada diri you. Okay, so tu yang ketiga. Okay, achievements. Alright, dan yang keempat, CTA, call to action. Okay, mesti nak ada call to action. Ni adalah satu daripada konten dalam video resume you, mesti nak kena CTA, call to action. Call to action adalah untuk menggerakkan hati viewers, menggerakkan hati majikan untuk call you for the interview. Okay, kita nak kena ingat, bila kita buat video resume, dia punya fungsi dia adalah untuk membuatkan anda dipanggil untuk temu duga. Itu tujuan dia. Alright, buat video resume untuk supaya majikan panggil you ke temu duga. So untuk membolehkan mereka ni tergerak hati untuk panggil you temu duga, you kena ada CTA, call to action. Maksud contohnya macam mana? Kalau anda berminat nak jadikan saya sebahagian daripada staf dan kaki tangan syarikat anda, hubungi nombor yang tertera sekarang ataupun emailkan saya bla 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 bla. Alright, mesti nak kena ada CTA. Alright, every video resume mesti nak kena ada CTA. Okay, dan CTA tu dia boleh jadi macam contohnya you highlights on the you punya value, you highlights on you punya skills, and then you terus letakkan you punya phone number, email dan sebagainya. Right? Contoh saya bagi CTA, kalau macam contohnya seorang graphic designer. Okay, graphic designer. So dia punya CTA contohnya akan jadi macam ni. Kalau anda berminat nak memberikan hasil yang lebih baik kepada poster design, kepada graphic design untuk syarikat anda, hubungi saya di talian bla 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 bla. Alright? Dia boleh juga jadi macam tu.
Alright, CTA mesti nak kena ada CTA dan CTA ni akan jadi you punya peak video. Dia punya kemuncak video. Alright, dia punya kemuncak video dan mesti nak kena ada you punya phone number, you punya email address dan mesti nak kena closing dengan cukup power supaya bila orang tengok dia rasa macam wah, mesti nak kena panggil dia ni untuk interview dan sebagainya. Alright. So tu adalah secara ringkasnya konten yang perlu ada dalam you punya video resume. Yang mana kalau saya repeat balik bagi mereka yang baru join, okey, bagi mereka yang baru join, baru yang bersama dengan kita pada hari ini, alright, saya highlightkan dalam storyboard tadi mesti nak kena ada empat perkara, okey. 4 perkara ni wajib nak kena ada. Alright, yang pertamanya adalah introduction about yourself. Okay, introduction about yourself, pengenalan daripada diri anda yang mana saya highlightkan tadi. Yang first part ni adalah you punya pitching, the first pitch. Okay, the first pitch akan berlaku dekat you punya self introduction. Alright, lepas pada self introduction, you akan emphasize on the skills, on the value that you have. Okay, you juga boleh emphasize on the experience, working experience. Kalau you ada working experience dan boleh jadikan. Part yang kedua ni adalah untuk emphasize you punya working experience. Okay. Yang ketiga adalah untuk highlights on the achievements. Okay. Highlights on as much achievement as you can. Lagi banyak achievement, lagi bagus. Okay. Lagi banyak you highlight ke achievement, lagi bagus, lagi menarik. InsyaAllah. Okay. Dan yang keempat adalah CTA. Okay. CTA, call to action. Call to action. So bila orang dah tengok video you, ada beberapa minit lagi nak habis video you, mesti nak kena end dengan call to action. Minta dia orang hubungin anda, emailkan kepada anda dan sebagainya. Alright. Mesti nak kena ada call to action. Alright. So those are the 4 points yang mesti ada dalam storyboard. Okay. Mesti ada dalam storyboard you untuk memperkuatkan you punya resume context. Okay, untuk memperkuatkan you punya resume context, untuk menjadikan you punya video tu lebih berkualiti. Okay, lebih berkualiti dan bila orang tengok video you, dia orang akan rasa macam wow, this is the video. Okay, afterwards I akan show the videos daripada pelajar-pelajar saya yang mana yang mereka ni dah berjaya menghasilkan video resume bersama dengan saya. Alright. So tu adalah yang pertama. Yang kedua, okay, yang kedua adalah tools and gadget. Okay, tools and gadget, kebanyakan orang dia akan rasa macam perlukan tools yang high end punya tools, kan? Nak kena pakai kamera yang kamera yang menjadi kalau macam saya as orang kata yang selalu buat video Sony yang terbaru. Okay, Sony yang terbaru tu kan, harga dalam berapa belas ribu. Alright, menjadi saya punya target because of the quality, the gambar and everything. Alright. Okay, so tools and gadget tak semestinya anda ada kamera yang high end, kamera yang yang mahal-mahal. Okay, cukup dengan you punya phone sendiri pun dah boleh menghasilkan video yang baik. Alright. Banyak kamera video-video yang saya buat hanya dengan menggunakan phone saja. Alright, kalau anda pergi ke YouTube page saya, Coach Nick Faiz, memang semua phone je. Alright, tak ada pakai high end punya kamera sebab dia punya video quality pun dah cukup baik dah. Alright, so as long as you punya phone tu ada kamera yang megapixel, kalau boleh lebih daripada 10 lah. Alright, kalau lebih daripada 10 megapixel, kamera belakang tu consider bagus untuk shoot video dan dia punya gambar akan lebih jelas kelihatan. Alright. Kalau kurang, kalau ada kawan-kawan kan, kawan-kawan bila kita buat video resume ni, bila kita do it in a group, okay, tengok siapa kamera, kalau macam yang mungkin yang bajet lebih sikit yang ada kamera ataupun telefon yang mahal sikit dengan kamera kualiti yang lebih bagus, mungkin boleh bincang dengan dia, okay, pinjam phone dia ke macam mana ke dan sebagainya. Alright. So that is the beauty of
students, graduates, you ada banyak resources. Okay, you ada banyak resources. So jangan risau tentang tools seperti gadget-gadget, kamera. Hanya dengan kamera phone pun you dah boleh buat you punya video resume. Okay. Cuma untuk meningkatkan kualiti dia, mungkin you perlukan perkara-perkara ataupun gadget-gadget tambahan. Okay. Dan kalau macam you ada DSLR, yang ni lebih bagus. Tapi kalau tak ada, cukup memadai dengan kamera phone sahaja. Okay, kamera phone sahaja. Now, kalau anda berfikir untuk, contohnya lah, ada orang bertanya dengan saya, Coach, yang mana lebih bagus? Gambar yang bagus ataupun sound yang bagus? Okay, pada saya kalau macam contohnya, kalau you dah gunakan kamera phone yang memang orang kata megapixel dah dan gambar dah clear, you try to enhance on the sound. Okay, on the sound of you punya speech, you punya penyampaian. Sebab tu adalah penting. Sebab bila you bercakap, you akan sampaikan maklumat-maklumat, poin-poin yang penting supaya majikan dapat dengar dengan jelas. Okey, contohnya anda bersama dengan saya hari ini, kalau anda boleh lihat, ni adalah mic yang saya pakai, alright? Mic yang saya pakai supaya saya dapat berkomunikasi dengan anda dengan jelas. Alright? Dan saya menggunakan mic yang sama untuk saya record video dan sebagainya. Sebab phone punya mic, faham-faham lah, dia punya daripada segi sound dia tak berapa nak clear, dan bila kita guna shoot jauh sikit, dia akan jadi sangat bunyi macam sangat jauh. Right? So kalau ada budget, boleh dapatkan dekat mana? Dekat Shopee ada. Right? You boleh pergi ke Shopee, you boleh search dekat situ. Dan ada serendah RM30 pun ada untuk you dapatkan mikrofon untuk you buatkan you punya video resume supaya kualiti suara tu jauh lebih bagus. Kalau yang ada bajet lebih, mungkin ada pakai yang earpods, earbud dan sebagainya tu, tu terpulang. Kalau ada bajet lebih, boleh. Tapi kalau macam yang ni nipis, boleh dapatkan lavalier mikrofon dekat mana-mana online punya orang kata online punya store, boleh dapatkan. Right? Sebab kita nak improvekan the quality of the sound, especially suara kita. Sebab suara kita akan contain the very most information yang kita nak sampaikan kepada pendengar-pendengar yang tengok kepada video kita nanti. Alright? Selain daripada tu, alright, gadgets yang diperlukan adalah tripod. Kalau you Lone Ranger, tak semua orang yang berada di universiti ni memang suka bergerak dalam group, betul tak? Ada yang jenis Lone Ranger, dan you have to find yourself a tripod yang mana you boleh walaupun seorang tapi boleh juga buat video. Alright? Ada shutter, okay? Ada shutter, ada tripod, ada phone, you dah boleh buat you punya video sendiri dah. Alright, video sendiri dah. Alright. Dapat video anda. Tapi saranan saya, kalau dapat buat ramai-ramai, contohnya dalam inner groups, boleh buat dalam groups. Okay, but make sure that sebab kita masih lagi dalam Ya tak ada ni. Boleh peti nak kok. sebab kita masih lagi dalam orang kata tempoh PKPP dan PKPB dan sebagainya ni. Okay, so kita patuh kepada SOP dan sebagainya, dan kita buat setakat-setakat yang kita boleh buat untuk masa sekarang. Mungkin bila perkara dah, orang kata keadaan dah mula baik, dan mungkin kita boleh bersama dengan kawan-kawan untuk buat video yang lebih baik. Okay, alright. So ni adalah tripod. So pastikan kalau anda untuk memastikan video tu a very still video, nak kena ada tripod. Tapi kalau anda nak buat moving video, kalau ada bajet lebih untuk dapatkan handheld stabilizer, boleh dapatkan handheld stabilizer ni. Sebab stabilizer ni bila you shoot the video, dia akan nampak smooth je. Walaupun you tu tangan kadang-kadang kita terketar-ketar tangan kan, nak pegang video dan sebagainya. Alright, so dengan adanya hand stabilizer ni, gambar you akan jadi lebih smooth, lebih menarik. Okay, lebih menarik dan tak ada gangguan. Sebab kita nak kena pastikan juga video yang kita pertontonkan
kepada mereka yang menonton video kita tu mestilah kualiti yang baik, bukan kualiti yang low quality yang orang tengok sekejap pun orang dah nampak macam low quality. Right? So kita nak kena pastikan video kita pun have a very good quality in terms of the picture itself. Okay, in terms of the video itself. Right? Dan editing software yang saya recommendkan kepada anda ada tiga, which is yang pertamanya Filmora, yang keduanya adalah Vegas Pro, dan yang ketiganya Adobe Premiere Pro. Okay, Adobe Premiere Pro. Right, so kalau anda memang ada, kalau nak tahu yang saya selalu gunakan adalah Filmora. Okay, sebab dia adalah editing software yang sangat mudah nak digunakan, very straightforward dan tak mengambil masa yang lama. Alright, kalau macam contohnya kalau anda lebih mahir menggunakan aplikasi contohnya Vegas Pro dengan Premiere Pro, Adobe Premiere Pro, boleh gunakan dua software tu. Sebab kalau macam contohnya Premiere Pro, if let's say you nak buat satu video yang ala-ala macam lagu yang Adam Levine, Girls Like You tu kan, nak buat gambar grafik yang pusing-pusing dan sebagainya tu kan. So yang tu yang boleh you pakai Premiere Pro, boleh buat macam tu. Alright. Tapi kalau macam setakat nak buat untuk supaya orang kata video kita cukup untuk video resume, tak ada main dengan grafik-grafik yang keterlaluan, Filmora saya rasa dia adalah satu software yang friendly untuk digunakan, dan dia juga ada aplikasi yang dalam phone pun ada. Okey, Filmora ada dalam aplikasi phone pun ada, dan senang untuk dipakai. You tangkap you punya video, you boleh edit dengan phone, so it's very simple. It's very simple. Kalau nak yang lebih banyak dia punya options, editing tools, so you have to install yang laptop punya version lah. Alright. So these are the editing software yang you perlu tahu. Okay, yang you perlu tahu. Alright. Dan seterusnya kita tengok. Alright. So ni adalah antara video. Ni adalah antara video yang pelajar-pelajar saya dapat hasilkan. So saya akan share dua video dekat sini. So just to give you guys some ideas. Okay, some ideas. Kalau nak video-video yang lain, pelajar-pelajar saya yang lain boleh pergi kepada YouTube channel saya, Coach Nick Faiz. Anda boleh dapatkan di sana banyak lagi video-video yang menarik. Pelajar-pelajar saya yang menarik. So, jom kita saksikan. Person wondering, what's my passion? Well, writing is what I'm very good at, and I can't stress enough on how much I love doing it. From writing, creative writing, such as my own composition. Yes. And also media writings, such as skills and talents through playing music, as well as writing for the media. I play guitar and sing, and also play the drum. I write good press releases, the articles, and newsletters. If your company needs someone to make jingles for advertising, well, I'm that guy.
The skills and also talents. Some of my qualities considered IoT are, well, first, I'm a very organized person who I will make very detailed plans on things or tasks given. Secondly, I'm very open to criticism and also changes. So feel free to advise me on things that I can do. And lastly, about it is being an excellent listener means don't listen to reply, but I listen to understand the problem and also your opinion. So, yeah, these are the qualities which will make me favorable candidate. The one thing that I'm most proud of is being able to perform at shows with my band members in front of a huge crowd during my university years. That has taught me the value of hard work. You, by having me at your workplace, will do wonders. So, don't hesitate to call me, and I want you as my employee. Alright, so saya dapat banyak komen kata sangkut-sangkut. So I don't know why video tu sangkut-sangkut. Yes, tapi thank you kepada Faris sebab sharekan link. Untuk anda tengok video tu tanpa sangkut-sangkut, anda boleh pergi ke YouTube, okay, YouTube channel dan you boleh tengok dekat situ. Alright, you boleh tengok dekat situ. Alright. Sebab saya play dekat saya punya laptop, it's smooth, tapi tak tahu kenapa bila you tengok the video tu dia jadi sangkut-sangkut dan jadi tak berapa okey. So tapi tak apa, you boleh pergi kepada YouTube channel saya, you boleh tengok kat sana, ada banyak lagi. So untuk you tengok yang baru saya tunjukkan kepada anda, cari nama Muhibbuddin. Okay, cari nama Muhibbuddin dan you can see dia punya video resume dekat situ. Alright. Actually, I have a second video, tapi tak tahu sama ada saya nak tunjuk kepada anda ataupun tidak. Tapi I will just show you lah. Alright, I will just show you. Kalau dia sangkut-sangkut. Yes. Okay, sorry. Maybe you can, I can help you. Maybe you can share, optimize for motion and video and then baru reshare balik the content. Oh, okay. So I pause, stop the sharing first, eh? Yes. Memang kena. Optimize tu dekat mana puan? Okay, dekat share content, dekat belah kiri atas ada optimize for text and images Okay. and optimize for motion and video. Maybe you can click on motion and video and then try to reshare again. Kita tengok kalau tak boleh, kita cuba play through the YouTube link. Kita pun boleh play kan nanti. Okay. Alright. Saya cuba lagi sekali, saya tengah install the Okay, boleh reshare. Kalau tak dapat nak reshare balik, kita main YouTube je. Oh, fancy meeting you here. Now, if you just look at that, that's a large event. And most companies today require someone with in writing to publicize their event. And that is where I shine. Greetings and Assalamualaikum. I am Muhammad Muhibbuddin Fadlullah bin Yusuf, or Buddin for short. And I've just graduated from University Sultan Zahid. Handling external and internal communication need a public relation professional, isn't it? Here you go. The person is right in front of you. Hello everyone, I am Adawiyah Sabri,
fresh graduate from University Sultan Zainal Abidin in Bachelor English with Communication. I love to socialize. And singing maybe? Maybe not singing. And you just know about my passion. Now it's about my skills and talent. I can speak 4 languages. สวัสดีค่ะ ฉันชลาดานะคะ ขอบคุณค่ะ Saya Adawiyah Sabri, berumur 24 tahun. Terima kasih. Hello everyone, I am Ada Sabri. I am 24 years old. Thank you. 네, 안녕하세요. 저는 아단입니다. 저는 24살입니다. 감사합니다. And I'm also an athletic. I'm an athlete for UNISA in volleyball. Only that I am a well-organized person, a bit competitive and friendly. You know, in an organization, you need someone friendly to help your organization grow up, isn't it? That person is me. In life, I already won several medals for my volleyball tournaments, went to Thailand for mobility, and also Dean list every semester. That's all for now for me. Don't forget to contact me for more info and visit my social medias. And that's all. Hope to hear from you soon. Bye bye. Salam Yunisa. Cik Nik tak dengar suara lah. Cik Nik Faiz tak dengar suara. Okay, sebentar. Kita, Cik Nik mungkin boleh reconnect with the audio first. Tak ada suara. Yep.
Okay, Cik ni okay ke dekat tu? Maybe you can try again to open another device or just go to audio and video, setting, ambil switch audio and you can see the option dekat audio connection. Or another option is to open another device using your phone untuk audio sahaja. Okey, baik, pada para peserta yang lain, saya harap anda boleh stay. Kita bagi ruang sebentar ya. Okay. Test mic, 1 2. Test mic 1 2. Test mic 1 2. Test mic 1 2. Switch audio connection. Kita dengar suara. Ha? Kita dengar suara. Sebab saya pakai sekejap. Okay, I think we can hear Cik Nick balik. Alright, test. Boleh dengar suara saya? Okay, boleh. Alright, so sekarang ni saya menggunakan laptop yang yang kedua. So anyway, walaupun saya menggunakan laptop yang satu lagi, tapi saya punya slide masih lagi akan berada dekat skrin yang sama. Okay, skrin yang sama. Baik, minta maaf sangat-sangat dekat you guys sebab ada technical punya issue sikit. Okay, technical punya issue sikit. So anyway, so kita continue with the lesson untuk hari ini. Okay. So the next thing adalah tadi adalah contoh video ataupun resume yang telah berjaya dibuat oleh pelajar-pelajar saya, dan bayangkan itu adalah hasil usaha mereka selama 2 hari bersama dengan saya. Maksudnya 1 hari kita orang brainstorm on the content, on the script, and then 1 hari untuk shooting. Okay. So at the end of the day, shooting, editing, so dalam masa 2 hari boleh siap you punya video resume. So kalau macam contohnya kalau you guys sendiri nak buat video resume, dapat spend around dalam 2-3 hari, insyaAllah dapat siapkan. So it's not going to take long sebenarnya. Okay, it's not going to take long. Dan kalau dengan kawan-kawan yang lebih ramai, dengan orang kata daripada segi tenaga-tenaga, kepakaran editing dan sebagainya, boleh untuk anda menghasilkan satu video resume yang baik. Alright. Okay, so sekarang ni kat mana kita nak uploadkan kita punya video resume? Alright, kat mana kita nak upload kita punya video resume? Definitely dekat social media, yang mana kalau macam you guys dah ada macam contohnya LinkedIn, ada tak? Alright, so kalau you guys ada LinkedIn, you boleh uploadkan you punya video dekat LinkedIn kat sana. Right? So LinkedIn pada saya ia adalah satu orang kata platform social media yang sangat baik untuk anda ada, sebab di sana akan berkumpulnya mereka-mereka yang di kalangan
company owners, HR akan ada kat sana, ramai recruiters dan sebagainya, semua akan ada kat sana. Right? So kalau macam anda belum ada, yes, just why not open up an account kat sana, dan kita boleh interact dekat sana, and then you akan ada lagi banyak orang kata kawan-kawan, kenalan dekat sana. Right. So far boleh dengar ke suara saya? Nak kena tanya lagi sekali. Boleh dengar boleh Cik. dengar. Boleh. Loud and clear. Alright, loud and clear. Alright. Terima kasih. Alright, terima kasih Farah. Okay, terima kasih. Alright. So kalau ada upload kan you punya video dekat social media you. Alright, uploadkan you punya video dekat social media you. Ada orang tanya saya, boleh tak tuan kalau kita upload dekat Facebook? Boleh tak kita upload dekat Instagram contohnya? Okay, nak upload ke lain-lain punya social media, boleh ke tak? Boleh, tak ada masalah. Okay, boleh, tak ada masalah. Tapi anda kena somehow buat sedikit pembersihan. Pembersihan ke atas you punya social media yang lain. Contohnya Facebook ke kan. Mungkin dekat Facebook you ada perkara-perkara tertentu yang mungkin tak bersesuaian dengan diri you sebagai seorang pencari kerja, dan you have to remove that. Okay, you kena do some kata spring cleaning dekat you punya Facebook supaya perkara-perkara yang tak menarik ataupun tak diperlukan orang tak nampak dekat you punya Facebook tu. Right, so that's why you have to really choose dekat mana you nak letakkan you punya video ni. Right, selain daripada tu, anda juga boleh masukkan anda punya video resume dekat you punya own personal website. Okay, yang mana untuk student-student, untuk pelajar-pelajar kita panggilnya sebagai e-portfolio. Alright, e-portfolio merupakan salah satu daripada kursus yang kita kendalikan juga. Alright, khususnya untuk menghasilkan video website peribadi kepada student-student. Right, website peribadi kepada student-student, dan dia adalah kalau macam contohnya pada saya dia adalah satu kewajipan lah untuk student-student ada. Alright, untuk student-student ada website sendiri. Sebab kebanyakan majikan bila mereka nak hire you untuk ambil kerja dan sebagainya, memang mereka ni akan somehow Google dulu, tengok nama dia kan. Contohnya Nick Faiz, Google nama Nick Faiz, siapa keluar. Right? Nak tengok dulu siapa orangnya. Right? So kalau anda ada personal website sendiri, bila orang search about yourself, anda terus boleh pergi ke dia terus boleh pergi kepada website anda dan tak akan pergi ke mana-mana site yang lain yang mungkin dia orang jumpa anda kat mana-mana ke. Right? Dia akan jadi lebih spesifik, jumpa anda lebih spesifik kat situ. Alright, selain daripada e-portfolio, dekat mana lagi anda boleh cari ataupun anda boleh letakkan anda punya video resume supaya mudah untuk dicari oleh orang lain adalah dekat you punya own channel sendiri. Okay, own channel sendiri. Kalau anda belum lagi start you punya own channel sendiri untuk YouTube, mungkin anda boleh start, mulakan. Dan dekat sini anda boleh upload sebanyak mungkin video, dan yang the beauty of using the YouTube channel ni adalah anda boleh share the link. Mungkin video anda bila anda buat nanti kan, dia akan size dia akan jadi besar, dia akan jadi extra besar kan. Okay, so anda boleh uploadkan dekat YouTube, anda boleh share the link kepada mereka-mereka yang memerlukan, yang nak tengok pada video you. Right, so that is the beauty. So bila you share the link, dia tak akan membebankan telefon siapa-siapa. Kalau dia nak share the file tu, the video file tu mungkin setengah video, setengah phone yang mana memorinya tak berapa banyak, okay? Mungkin akan cepat penuh dan sebagainya, video akan jadi hang sebagainya. So tak nak benda tu terjadi, so kita pergi kepada orang kata masukkan dekat YouTube channel dan you share the link sahaja. Alright, share the link sahaja. Alright, so dengan upload the video, you punya video resume tu adalah dah mengakhiri, dah hampir ke akhir kita punya sharing pada hari ini.
Okey, untuk bahagian saya, jadi saya nak buka kepada anda untuk sebarang persoalan yang mungkin anda nak tanya tentang video resume. Kalau nak tanya soalan-soalan boleh silakan. Saya buka untuk anda semua untuk tanya soalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Wan. Okey Wan, silakan. Saya versi untuk AMPK di UiTM Campus Terengganu. Okey, silakan. Saya nak tanya ya, sebab mostly yang video yang saya lepas lah pengalaman yang saya tengok, mostly student ni suka sangat buat video duduk duduk. Okey. Mostly sangat suka duduk. Bila kita cakap kenapa dia tak berdiri kan, so that diorang punya level of confident tu kita lagi tengok kan. Betul. Jadi boleh tak bagi sikit pandangan kena option yang maksudnya tip-tip lah untuk diorang rakamkan video yang lebih meyakinkan untuk majikan tengok. Okey, terima kasih. Okey, terima kasih Puan. Alright. So tip dan juga pandangan kalau ambil video sambil duduk. Alright, ambil video sambil duduk. Alright. So sepanjang saya mengendalikan kursus, ada certain part yang memang kita nak kena duduk. Ada certain part yang memang kita berdiri. Okay. So kalau macam contohnya, saya selalu galakkan kalau bila kita ambil video menggunakan phone contohnya, alright, kita punya nisbah gambar dalam frame video tu mesti nak 1/3. Okay, 1/3. Alright, 1/3 daripada gambar kita lah. Alright, 1/3. So which means gambar kita tu mesti nak kena, kita punya figure mesti nak kena jelas. Tak nak macam terlalu jauh tapi 1/3. Alright, 1/3 kepada the whole frame of the video. Okay, the whole frame of the video mesti nak kena 1/3. Dan kalau macam contohnya, bila nak duduk, alright, nasihat saya kalau nak duduk dekat kursi yang lebih tinggi sikit. Duduk dekat kursi yang lebih tinggi sikit. Sebab apa? Sebab bila kita duduk dekat kursi yang lebih tinggi, lontaran suara kita akan jadi lebih berbeza kalau berbanding dengan kita duduk kat bawah. Maksudnya duduk atas kursi yang the same level yang biasa, lontaran suara kita akan jadi lebih rendah sikit. Melainkan kalau kita duduk dekat kursi yang tinggi. Macam contohnya, hari ini saya bersama dengan anda, saya berduduk di kursi yang lebih tinggi daripada kursi yang biasa. Alright, supaya apa? Supaya daripada orang kata, daripada segi sistem pernafasan kita akan jadi lebih baik dan lontaran suara kita pun akan jadi lebih jelas dekat situ. Alright. Dan kalau anda tengok, kalau dekat konsert-konsert, kalau ada artis-artis yang nyanyi sambil duduk, semestinya orang tu punya vokal memang sangat padu. Okey, sangat padu barulah dia duduk. Kalau biasanya kalau orang menyanyi dia nak lontarkan suara, dia akan berdiri. Okey, dia akan berdiri. Okey, so saya harap itu menjawab soalan Puan dan saya menggalakkan, saya sangat-sangat menggalakkan supaya anda kalau boleh shoot the video dalam keadaan yang berdiri. Kalau nak duduk, sekali-sekala a few scene duduk, okey. Tapi jangan all the scene 3 minit tu semua anda duduk je. Right? Semua anda duduk je. Dan kalau boleh scene tu dikendalikan dalam orang kata scene yang berbeza-beza dan background yang berbeza-beza dengan plot-plot yang berbeza-beza. Sebab dia akan menjadikan video kita lebih menarik untuk dilihat. Okey? Terima kasih. Okey, sama Puan. Alright. Selain daripada tu, ada soalan lain tak? Baik, kepada para peserta sekalian, ini adalah masa anda untuk bertanyakan soalan kepada speaker kita pada pagi ini berkenaan video resume. Anything you want to know? I think I found a few questions about software, Coach. Macam mana mereka nak dapatkan software yang free, or do we need to pay for the software? Which one is actually a good software to use for video resume? Okay, alright. So regarding the software, kalau tanya saya, I would personally recommend untuk gunakan Filmora.
Filmora, dan ada juga saya baca-baca tadi boleh menggunakan InShot apps pun boleh. Tapi kalau macam tanya saya personally, I would love to guna Filmora yang mobile punya version. Right? Kalau guna yang laptop punya version, Filmora dia akan ada dia punya watermark dia lah. Kalau you tak pay for the apps, memang akan ada watermark besar kat sana. Right? Kat dalam video you. Tapi kalau macam you pakai je mobile punya, seperti yang you perhatikan tadi, salah satu dari video tadi dia ada keluar Filmora punya logo last kan. So dia tak mengganggu you punya video, dia hanya keluar di hujung-hujung video sahaja. Right? So kalau in terms of the software, I would strongly recommend untuk guna Filmora. Sebab Filmora lebih friendly, lebih senang untuk digunakan. Baik, saya setuju. Dan ada soalan yang agak menarik di ruangan chat daripada Cik Mia. Video ni customized to specific employer ke setiap masa? I think this is applicable to like kita sediakan resumes different for each employer. How about video resume, Coach? Okay, seperti yang saya bagi tahu tadi dalam video, alright. Bila kita nak menghasilkan satu resume dan kita nak kena rationalize kita punya video ni dengan potential employer yang berada di luar sana, seperti yang saya pesan tadi, nak kena study the vacancy. Contohnya bukalah 20 vacancy tentang specific position yang anda minat. Alright. So from that, anda tengok apakah skills, expertise yang mereka perlukan dan listkan skills, expertise. Contohnya dalam 20 vacancy tersebut anda jumpa 6 skills ataupun expertise yang syarikat perlukan. Right? 6 yang sama. Mana-mana syarikat bercakap tentang expertise, skills yang sama. So highlight. Bila you buat video, you highlight on the skills, expertise yang dah listkan tu. Yang mana yang sama dengan semua vacancy yang you dapat study tu. So most importantly adalah buat research dan dapatkan dia punya keywords dia. Okay, keywords dia. Kalau keywords ni, saya ada satu apps yang saya nak share dengan anda. Kalau mungkin kalau kita ni mungkin cari-cari tak jumpa keywords kan. So ada satu site yang you guys boleh pergi, nama dia Word Cloud. Okay, Word Cloud. WORDCLOUD. Wordcloud.com. Okay, dekat wordcloud.com ni apa yang saya ajar student saya untuk cepat buat research tentang keywords dan sebagainya adalah dia copy all the text dalam vacancy tersebut dan dia paste dekat word cloud. So word cloud akan generate, dia akan analyze apakah perkataan-perkataan yang sama yang digunakan. Right? So copy text daripada vacancy dan paste dekat word cloud tu. So dia akan keluar, dia akan analisis berapa banyak perkataan-perkataan yang digunakan, dalam vacancy advertisement tersebut. So dia memudahkan anda dan menjimatkan masa anda bila anda nak cari keywords, bila nak buat resume, nak buat video resume. So dia akan jadi lebih mudah. Yes, wordcloud.com. Okay, ada soalan lagi daripada hadirin? Assalamualaikum Coach Nick. Waalaikumsalam. Saya Aziz dari Sabah. Okey, ya, silakan. Saya nak tanya, so tadi Coach dah share macam-macam tips lah yang untuk menjadikan video kita tu lebih menarik di pandangan bakal majikan. Macam mana pula dengan dia punya don'ts? Maksud dia something yang sebaiknya kita jangan buat langsung. Bila majikan nampak benda itu kita buat, dia akan turn off. Ada tak pengalaman Coach yang berkenaan benda tu? Okey, so kalau yang saya mengikut Cik Aziz, terima kasih Cik Aziz katanya bertanya dengan soalan. Okey, Cik Aziz tanya berkenaan dengan soalan don'ts. Apakah perkara-perkara yang tak boleh dibuat dalam you punya video resume?
Okay. Antara yang saya paling galakkan untuk anda tak buat adalah jangan, anda kena pastikan supaya video resume anda tidak melebihi 3 minit. Kalau lebih sikit-sikit tak apa. Kalau 3 minit 25 saat still okay, still acceptable. Tapi kalau dah masuk 4 minit, 5 minit dia dah jadi very lengthy, dah terlalu panjang sangat. So bila panjang sangat, dia akan membuatkan viewers tu jadi macam panjang lah. Alright? Mungkin tak berminat nak tengok. Melainkan kalau you punya opening tu memang sangat power. Opening you tu memang sangat power dan membuat orang akan terus stay dengan video you. Which is, kalau video resume, bila tajuk dia adalah video resume, is pretty hard untuk buat macam tu. Okay. Tapi kalau macam contohnya, kalau kita tengok dekat YouTube, tengok dekat FB, videos dan sebagainya, kalau ada sketsa, senang untuk dia hold dekat viewers tu untuk stay dengan video dia untuk 8 minit dan sebagainya. Tapi kalau nama dia video resume, it's gonna be 3 minutes and less. Kalau nak lebih sedikit pun, jangan sampai ke 4 minit. Alright, so itu adalah orang kata the don'ts yang paling saya tekankan lah. Paling saya tekankan bila nak buat video resume. Okay, video resume. Terima kasih Coach. Okay, sama. Terima kasih, Abdul Aziz. Okey, silakan. Kalau ada soalan-soalan lain, okey, daripada Mahirah, adakah employer akan tengok editing skills atau konten lagi? Alright, dia macam ni, Mahirah. Okey, saya menjawab soalan Mahirah tanya daripada saya, adakah employer akan tengok editing skills atau konten? Okey, editing skills atau konten. Employers akan tengok kepada content you punya resume. Okay, akan tengok kepada you punya content resume, video resume tersebut. Right? Editing skills, kalau editing skills you bagus, it's a bonus for you. It's a add value to you. Okay, tapi please stress on the content of you punya video resume. Okay, stress on the content of video resume. Warna pakaian adakah mempengaruhi? Pakaian, ada orang tanya saya tentang pakaian. Adakah warna pakaian mempengaruhi? Okey, warna pakaian mempengaruhi. Alright. So kalau macam contohnya kalau mengikut kepada nasihat-nasihat daripada pakar-pakar image, yang warna pakaian kita ni bukan sahaja untuk apabila kita appear dekat public ataupun appear dekat video, tapi mana-mana kita pergi mesti nak kena ada warna pakaian yang memang sesuai dengan kita, sesuai dengan warna kulit kita dan sebagainya, dan sesuai dengan personality kita. Okay? For me, pakailah warna pakaian yang anda rasa confident dan menaikkan anda punya mood dan juga semangat. Okay? Pakai pakaian yang buatkan anda rasa confident dan menaikkan mood dan juga semangat anda untuk anda tampil di depan kamera. Sebab untuk tampil di depan kamera ni bukan suatu benda yang mudah, betul tak? Okay, even hari ni tadi pun kita minta anda on the camera, tak ramai yang on camera, right? Bukan mudah untuk anda appear, orang nampak you punya image, orang nampak you punya muka dekat video. Okay, so pakai selagi mana pakaian itu membuatkan you rasa confident with yourself dan you rasa bersemangat, then any pakaian I would say that is good, tapi kena jaga daripada segi tata susila pemakaian, biarlah pakaian tu orang kata pakaian yang beradab, yang bersih, kata yang menaikkan image yang bersih untuk anda. Okay? Okay, saya tengah baca lagi soalan untuk mereka yang mahu bekerja tanpa pengalaman atau skill tertentu. Mereka mahu bekerja dengan niat untuk mempelajari skills dan ilmu baru semasa bekerja, macam mana? Okay? Nak bekerja tapi tak ada pengalaman. Okay? Nak bekerja tapi tak ada pengalaman. Untuk students, untuk graduates, adalah sangat-sangat penting untuk you highlightkan you punya skills. Okay, untuk highlightkan you punya skills. Alright, bila you highlightkan you punya skills, walaupun tak ada pengalaman, insya-Allah you akan dapat kerja. Dan dalam masa yang sama juga,
kita nak kena tunjukkan bahawa diri kita ni memang ikhlas untuk bekerja untuk dapatkan pengalaman. Right? Honestly, kalau macam tanya saya bagi pihak pandangan majikan, graduates yang baru keluar universiti, saya lebih gemar, saya lebih suka untuk ambil bekerja. Sebab apa? Sebab mereka ni mudah untuk di-mold, untuk orang kata dibentuk. Untuk dibentuk kalau berbanding dengan mereka yang dah ada mungkin 10 tahun pengalaman kerja, 5 tahun, right? So mereka ni dah sedia terbentuk. So bila mereka masuk dalam company kita, dalam orang kata situasi yang berbeza, mungkin akan ada sedikit orang kata mereka perlukan sedikit masa lah untuk adapt dengan environment baru dan sebagainya. So what I like about graduates is that kita boleh mold them into any sort of stuff that we want them to be. Right? So boleh, jangan rasa rendah diri. Kita berminat dengan satu jawatan, sesuai dengan kita ada skill yang mereka perlukan, go ahead, mohon kerja tu. Okay, sekejap saya nak kena scroll dia punya soalan-soalan. Alright, soalan. Okay, so saya harap itu menjawab soalan daripada Hamil Haziq. Okay, Yusof dapat mula dengan storyboard untuk organize content supaya lebih teratur, betul? Izin saya, okay, baik, betul Yusof, ya, kena organize melalui storyboard. Okay, sebab tu saya ceritakan tadi, masa yang saya ambil untuk conduct the whole training untuk buat video resume ni adalah 2 hari. Bila orang fikir 2 hari, lamanya coach, you buat video resume, apa ni 2 hari? 2 hari pertama tu untuk you crack your head, untuk keluarkan isi-isi, buat skrip dan sebagainya, untuk prepare yourself before the shooting. Saya dah tengok pelajar yang mana mereka buat konten lebih kurang je, storyboard tak jelas. So bila dia nak pergi shooting kat luar, bila kamera dah di-on, dia akan rasa blur, dia rasa macam nak buat macam mana. So bila dia nak buat macam mana, tak tahu apa nak buat, so dia akan makan masa dekat situ. Alright, makan masa dekat situ. Dan saya selalu ingat, kalau macam contohnya kalau nak jadikan video anda menarik, kalau anda ada set studio macam saya, ada green screen dekat belakang, so anda boleh gunakan green screen ni untuk jadikan video anda lebih menarik dan shoot dekat luar. Okay, dekat universiti saya tengok bila saya tour, saya pusing universiti, saya tengok banyak tempat-tempat spot-spot yang memang sangat cantik untuk anda duduk, shoot the video, sangat cantik. Alright, so gunakan apa yang ada di sekeliling anda dan spot-spot yang menarik untuk anda jadikan sebagai orang kata latar belakang, background kepada video anda sendiri. Okay, dan pastikan spot-spot tu saya suka nasihatkan student untuk shoot the video start pada pukul 9.30 pagi. 9 pagi, 9.30 dah boleh start shoot the video. Because why? Sebab cahaya daripada matahari tu, sinarannya sangat baik dan orang kata lebih natural kepada kita punya warna kulit dan sebagainya. So kalau anda shoot tengah hari, benda tu dah jadi macam dah tak natural lagi dah. Right? Okay, saya Yusof untuk tu ada lagi banyak soalan ni. Right, saya akan ambil masa untuk ni. Okay, Ummu Aisyah tanya boleh tak nak gunakan green screen untuk video resume atau kurang proper? Boleh gunakan green screen, Ummu Aisyah, tak ada masalah untuk anda gunakan green screen. Lebih-lebih lagi sarana kerajaan kita sekarang ni nak suruh stay at home semua kan, alright? So kalau rasa macam di sekitar kita tak ada kawasan yang kita boleh keluar untuk shoot the video, dan boleh gunakan green screen sebagai pengganti, tak ada masalah. Dan pastikan untuk anda gunakan background yang menarik, dan bila anda gunakan green screen ni, dia most of it dia akan static. Gambar dia akan orang kata macam still macam tu.
you nak kena mainkan dengan you punya memek muka, you punya body language banyak supaya dia nampak interesting. Okay, supaya dia nampak interesting. So boleh nak guna umum, nak guna display, tapi pastikan you mainkan dengan you punya body language, you punya facial expression supaya dia nampak lebih menarik video you nanti. Right? Bagaimana nak atasi rasa malu? Ada tipsnya, coach. Memang nak kena sentiasa orang kata biasakan diri di depan kamera. Okay, biasakan diri di depan kamera. That's the tips. Okay, that's the tip. Saya dulu pun nak berada di depan kamera pun malu sebenarnya. Okay, tapi you have to have a certain courage, nak kena ada keberanian sikit. Dan yang penting nak kena tanamkan niat dalam hati, aku buat video resume ni adalah untuk salah satu berusaha untuk aku dapat kerja. Right? Tanamkan that sort of niat dalam diri. Okay? Dan insyaAllah practice make perfect. Bila anda selalu praktis berada di depan video, insyaAllah daripada segi rasa malu tu dia akan lama-lama akan berkurangan. Okay. Adakah relevan atau tidak untuk saya include sekali link atau QR code ke account? Boleh saya dalam video selain daripada Facebook, WhatsApp? Boleh Syaza. Okay, soalan Syaza, boleh tak nak includekan sekali link ataupun QR code di dalam video resume? Boleh, silakan. Okay, silakan. Especially kalau you ada your own website, okay, you ada blog sendiri ke contohnya, okay, you boleh buatkan link ataupun QR code untuk bawa mereka pergi ke website anda untuk mengenali anda dengan lebih lanjut lagi. Boleh, tak ada masalah. Okay, berapa lama masa video yang sesuai? Contoh 10 minit. Video not more than 3 minutes. Okay. Kalau nak lebih sikit pun 3 minit, 25 saat boleh. Tapi not more than 3 minit sampai ke 4 minit, cuba elakkan. Kalau hanya ada satu achievement, okey ke? Soalan daripada Aina. Okay, Aina. Aina, please try to think of another 2 lagi achievement. Satu dah ada, fikirkan lagi 2 achievement. Okay, seperti yang saya ceritakan, achievement tak semestinya achievement yang terlalu wow, terlalu besar. Okay, dia boleh jadi very personal achievement yang kita capai. Okay, yang mana mungkin benda tak ada CJ, tak ada trofi, tak ada piala, medal, semua tak ada. Tapi dia adalah satu personal achievement, boleh masukkan Aina. Alright, sebab ramai di kalangan kita ni, biasalah orang Malaysia ni dia bersifat rendah diri. Okay, bersifat rendah diri. Boleh nak bersifat rendah diri, tak ada masalah, tapi biarlah bertempat. So kalau dalam video resume, dalam resume you contohnya, kena angkat diri, tak boleh terlalu rendah sangat. Okay. Alright, Nur Hidayah, kalau ada achievement tapi tak relate dengan position yang dimohon, adakah patut letak dalam video resume atau tak? You know what, Nur Hidayah, everyone else yang sedang lihat video ni, every achievement, bila kita fikir betul-betul, fikir sedalam-dalamnya, dia akan relate. Walau macam mana sekalipun, dia akan relate. Okay? Contohnya, soalan yang Nur Hidayah tanya ni, lebih kurang soalan yang ada seorang engineer nak apply kerja, tapi dia kata pengalaman kerja dia tak relate pun. Dia kerja sebagai cashier dekat 7E. Okay, contohnya, cashier dekat 7E. Tapi, dia still boleh relate. Okay, relate into you punya personal skills yang you berjaya develop contohnya. Alright. Okay. Okay, so kalau ada lain-lain soalan yang bertanya dengan saya, insyaAllah saya akan cuba jawabnya secara, orang kata macam, saya akan komen pada soalan-soalan anda. Saya akan cuba jawab soalan-soalan anda sebanyak yang mungkin. Alright, sebab kita dah ada 1 minit lagi kalau ikut saya. Jadi untuk wrap up kita punya session pada hari ini, saya harap anda mendapat maklumat-maklumat yang penting yang telah saya kongsikan kepada anda untuk bantu anda buat video resume dengan
cara yang lebih baik dan lebih berkualiti. Okey, dan kalau masih lagi ada sebarang orang kata masalah ataupun cabaran untuk buat video resume, boleh ke YouTube channel saya selalu sharekan tips, saya selalu sharekan how to, macam mana nak buat. So masih lagi boleh mengikuti pembelajaran saya di channel YouTube saya. Dan kalau bagi mereka yang masih lagi orang kata ada masalah, boleh terus hubungi saya melalui website saya www.nickfaiz.com, dan anda boleh bertanya dengan saya apa sahaja soalan yang anda nak tanya berkenaan dengan kerjaya. Baik, saya serahkan kepada Puan Nura selaku host kita dari Pekeso. Silakan Puan.